Farah tu dah masuk. Dah ngantuk-ngantuk Alina, jangan marah-marah orang. Kepala tu pelatuk susah. Aduh. Kiri kanan ada, tahu. Eh, ayam kau ni kan ada ada kat sini. Ayam, ayam terbang, ayam terbang. Ayam terbang, ayam terbang. Ayam terbang dia lu. Aku terbang. Tak nampak aku ni. Dia tertinggal. Kak Tui. Tertinggal dia. Cepat, cepat. Ayam terbang aku. Baik, ayam. Tak nampak aku. Iyalah, tak apa aku lah sekali tahu. Kau nak ambil apa ni? Entahlah. Ada next question ni, ambil lah. Oh, cold drink kat bawah lah. Nah, bijak, bijak. Cold drink? What is cold drink? What is cold drink? Okay. Oh, whoa, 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 what is that? Oh, whoa, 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 whoa. Pergi kat kitchen post tu. Tanya kat dalam bodoh. Dia buat lagi untuk kencang lah. Megacore destroy. Sampai yang terakhir. Something's happening to its shell. The flow of magma is changing. All right. Hold nothing back. Eh, aku dah block. Eti batu. Eti batu. Eti batu. Ini Zora kan batu. Eti batu lah. Ha. Ha. Eti batu. Baik punya nama. Kita lawan dengan batu je bodoh ni first. Woi. Nama dia mana? Purpose main ni eh. Apa ni Zora tu dia press lah. Sekali Allah macam tu je. Bodoh kuatkan mesti ada situ je adalah bukan macam aku expect kita kena fight dengan dragon dia rupanya kita kena naik atas letak cannon tu betul salah ni Zora kalau lawan one on one kau sasuk kuja je dia. Hei kamu saya nak tiba dia tiba tak eh tangan je saiz ni si ni saiz kuku je si kau cakap high pun tak nampak si sebenarnya aku suspect. Why am I? Why he throw me here? Yeah, yeah. Keluar. If your event that happen lah, if your ini kan, your two year. That's why I don't go so soon. Kepala otak dia buang aku. Siul lah. Aku tengah cluster siak. Mungkin takut buang, je nak turun bawah tu. Buang aku keluar siak. Keluar? Lari. Nak kena tembak itu eh. Boulder eh. Timbak kalau sampai timbak. Ya ya ya. Ya ini lah. Baik. Ini dia punya barang baik ni. Ah
Barang baik. Alamak, Lina asyik nak barang baik je. Mana ada sini? 500 to you, boy. Siapa nak barang buruk? Tidak ada barang baik. Semua kau tengok sebelah, kiri kanan semua batu. Apa barang baik kena? Okay. Ada belian ke apa? Belian? Jatuh lagi jatuh dengan ni. Mata pun mata. Itu baru tu yep, kena kena bro, bakar tu. Okay. 500 damage baby. Eh? Haa, baru kena. Haa, habis sini. Gila dia, habis. Ada paralyzer sini habis. Zora boleh paralyze. One witch! Nega Gonte semua sampai! Tengah penuh perasaan je. Nega Gonte semua sampai! Sebelayam je, sebelayam je. Sebelayam kepada ayam betul-betul kat depan tu. Ayam betul-betul kat depan tu. Ayam! Saya pergi sama Pak Ayam. Dia tengah tembak tu eh. Kali apa AT lagi kat atas AT dorang. Mampus kalau kita macam. Itu bukan naik tu. Itu kena nampak. Aku terus tak nak lawan saya AT Zora Medros. So you wanna sakit bodoh. Apa ni? Okay. Ambil kan? Satu kan? Aku nampak barang baik. Dia cabut! Dia cabut! Eh, dia cabut ke dia pergi lain tempat? Lain tempat, lain tempat. Dia ni tengah bodoh ni tengah berdiri ni. Eh, sedap batu. Dia sedap batu. Dia sedap batu. Ayam, kau jatuh? Oh, dia tengah berdiri. Ayam, try to get up. Jatuh si, eh bodoh. Eh, depan aku kau jatuh. Kau jatuh? Tak jatuh. Lagi kat bawah tu. Aku, aku, aku nampak kau dah nak sampai, lepas tu kau hilang. Wah, tak kena sekal si. Aku tahu, eh. Faham eh. Merah. Ya, eh, ni kepala dia ni. Ha. Dam, I think kau pakai gun kan? Ya, ya. Ya, I'm doing the wyvern. Tengah lawan tu. Ah shit. Ah, throw me down. Ah, kasi jatuh. Okay. Kena pergi dekat lagi. Aduh. Tak bodoh. Eh, awak berjatuh. Jatuh lah. Wow. Tahu saya terbang. Wow. Awak saya punya him saya. Sekarang aku kat mana? Sini sini, naik atas, naik atas. To your right side. Tadi aku malas tu. Nampak kepala dia kat sini. Naik atas, dia dia boleh panjat. Oh, see the fuck still cannot. Dia dah. Dia dah. Okay, I cluster tu. Eh, dah cabut belum dia? Ah, okay, alright, dah. Yes! Jump! Hunters, hold your positions on its back! Jump! Hold your positions on its back! Okay. Hey! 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 You okay? You okay?
Guys. Sini. Pergi ke kepala dia. Mantai. Cepat lagi. Mana dia? Baru. Kau masih bantai tadi. Oh, dia betul. Betul. Jadi ni. Terbang lah, tak terbang? Terbang. Mana boleh? Impossible. Ay, betul. All is lost. Okay. Over here. Portal. Okay. Alamak. Okay, aku bisa ni. Sekarang boleh shoot kan? Dah penuh shoot lah. Tak. Wah, I haven't take the net yet. Unlisted. Sekali dalam ice one dia bagi fight Zora. One on one. Oh my god. Pasti jago-jago dia. Pasti jago berapa banyak? 100 mana? Itu kuku je. Oh tu kuku je. Zormagros charging up energy. Alamak. Ada shooting? No one. Wait. I got. Why? Stupid, right? Aduh. Susah. Zormagros charging up energy. Oh no. Yes, sir. Amigo. Hello. Parts broken. You're welcome, baby. Let's get out of here. Hey, get out. I can't get out. No, just now, siapa? What? I'm stuck at his head right now. Stuck mana? Kepala? Kau stuck kat kepala dia. What? Aduh, burung. Burung apa? Kuku ber. Banyak benda aku nak buat kuku kaca kau. Rolling. I don't have the blinder. I got one.
Form dah tak ada. Untuk safety dia tu aku pakai baju ni tu. Aku dah jaga ni tu. Habis bawah, habis bawah. Jangan buat tu terpecah. Sama je. Cucu baucu. Protect Astera. Ada handle lagi kita yang tak guna ada situ. Cucu tolong. Dah download dah. Protect dia stupid handler. Anyone can go out the back. Macam mana ya? Pergi apa? Back dia. Mana I have to go. Dia masih jauh lah. No, it's... Dia habis. Go. Don't shoot that binder. No, I'm not shooting. Okay. Aku tengah tembak dia pakai sticky bomb. Okay, there. I saw you on top already. Okay, I'm upset. What? You are what? I'm upset. I'm behind you, buddy. Okay. Alamak. Parts broken. Nice. Cuba. Situ is ni. Wonder Nation tu dah tidur belum? Dia tengah write lagu tu. Aduh. Tengah apa lagu. Kalau bomba habis. Yes. Siapa shoot tu? Memang. Sorry, aku ingat tak orang buat. Dah. No issue. One more, come on. Mereka call dia kan. Pal dia. Bocor punya burung. I shoot. Lepas dia bagi aku atas ada belum. Shit lah. Dah kena apa? Tapi asal tak jatuh. Dah kena siap.
Okay, okay, Max, nasib baik Max ada. Padahal benda tu dah melekat kat dia, habis dia tak jatuh. Masam. Aku betul-betul depan kepala aku. Aku tengok. Benda tu, tali tu dah melekat kat dia, habis eh tak jatuh. Tak aku nampak tu cakap okey okey aku kena go in. Tapi dah dia. Jangan deh. Jangan tidur eh hero. Okey. Alamak. Lagi ni. Bodohnya Zora bagi aku satu tiket jadi ah. Tak boleh juga. Oh, tapi tak banyak orang tu ikut. Eh, Max left. Eh, Windrone disconnected ke? Aduh. Connected dah tu. Baru cakap jangan tidur terus dia ni. Aduh, waktu du Alexa, play Despacito please. Dragonator tadi, oh dah anu eh. Alamak, sini cannonball dah habis pula. Ah, damn. Oh tak apa, aku pakai yang kecil-kecil ni. Oh shit, charge lagi. Ah, ambil kau. Charge apa? Charge apa? Okay, bombo sini ada. Push. Okay, sini pun ada. Okay, alright, come on. Ada bom sini. Load up cannon. Come on, golek, ayam golek. Max masuk balik. Disconnected lah tu. Dia tak masuk lagi, dia boleh masuk balik. Jaga data tak mahu pergi kan? Belum pergi lah. Dragonator dia kat bawah, tak tahu how is it. No, it'll tell you when the Dragonator is ready. Asyik tu otak cakap, we're not ready. Oh my, oh dear. Handler dia cakap, oh, partner, we can do this. Disconnect. 1 minit lagi. Lagi 2 minit lah. Dragonator pun lagi 1 minit. 1 minit dia kata. Oh, come on. Hello, testing. Apa lah mampu ni? Mati dah bodoh. Hello. Dengar belum? Hello. Ah, dengar. Ha. Ah. Saya disconnected. Make it call you is alive again now. Dragonator. Should be done by now. Siap. Apa ya? Kita dah bagi aku tiket. Simple as that. Don't want to beat lah. Give me the ticket. Oh, 50 second. What is it? Aku punya cannonball kat sini sampai dah habis lah, tak ada lagi. Sini ada?
kita punya view lain, tak sama. Oh. Ah, lain orang lain view. Okay. Okay. So, orang ni aku nampak dia energi ah. Ah, yes. My ticket. Just nice ya tu, 5 round, 5 round of cannon. Boom boom boom. Sudahlah kau. Sudahlah kau. Yeah. Tinggal 50 saat siap lagi, like berapa, 30 saat lagi Syul. Dah macam tak nak mati-mati saya dia. Ah, kau tengok lagi berapa saat? 12 saat lagi saya habis. Just nice. Oh, I got 2 ticket. Oh, aku dapat 2. Okay, aku minta 1 dia bagi 2. Oh. Okay lah, bagus satu. Alhamdulillah. Aku punya lepas kat korang. Eh? Oh, kau tak dapat eh? Aku disconnected. Oh, alah, disconnected lah. Sayang lah, sayang. Macam boleh disconnected. Tu pasal lah. Nasib baik tau Ashraf target destroyer. Nasib bagus. Nama dia ada, dia diam lah. Hehehe. Aku panjat belakang dia berapa kali tau. Aku panjat kau garuk belakang dia. Panjat. Aduh, dapat pun. Just nice. Rasakan. Tinggal 12 saat lagi. What is 12 saat? What is 12 second, man? Lagi 12 second.